Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat datang ke kelas hari ini iaitu Chemical Equilibrium. Okay, kelas online kita yang menggabungkan empat kelas. Okay. Jadi sekarang ni saya tengok baru ada 30 orang masuk. Okay. Dan diingatkan lagi sekali kepada semua pelajar, kalau nak tanya soalan, kamu boleh tulis di live chat tu. Nanti saya ada pembantu-pembantu kat sini. Bila saya present, saya tak akan nampak kamu punya tulisan tu. Tapi pembantu ni akan bagi tahulah. Kita ada Ahmad Fawaz. Boleh tunjuk muka sikit? Lepas tu tutup lah balik kalau malu kan. Tu dia. Fawaz. Kita ada Hafiz. Hafiz. Berani tunjuk muka? Tu dia Hafiz. Dan kita ada Amir. Amir. Tunjuk muka sikit. Tak boleh Ustaz. Dia tak boleh tunjuk muka. Okey. Dan saya nantikan ada 2 orang lagi sebenarnya saya jemput. Tapi dia tak naik stage ni. Tak naik stage lagi. Okey, tak apalah. Jadi kita boleh start lah. Jadi saya akan macam biasa. Saya akan share screen. Dan kita akan berhenti pada 9.30. Okey, cukup-cukup 1 jam. Kalau saya terlajak, tolong bagi tahu. Okay. Share screen. Okey, dah nampak tak tepi sikit. Jadi tajuk kita pada hari ini seperti yang saya sebut tadi iaitu Chemical Equilibrium. Kita dah start dengan 1 jam pada minggu lepas. Jadi ini adalah sambungan iaitu our objective relate Kc and Kp, and then determine the equilibrium constant Kc and Kp, perform calculation involving equilibrium constant, equilibrium concentration, and equilibrium pressures and degree of dissociation. Okay. And before that, we look at relationship between Kp and Kc. At equilibrium, we have this kind of equation, Ma plus Nb, A and B reactant, M and N stoichiometric coefficient, C and D product, X and Y stoichiometric coefficient. Let's say this is all the reactant and product in gas phase. Alright. So we can write the Kp expression. Kp equal to partial pressure of C to the power of X times partial pressure of D to the power of Y divided by partial pressure of A to the power of M times partial pressure of B to the power of N. Okay, this is Kp expression. And for Kc expression, concentration of C to the power of X, concentration of D to the power of Y, divided by concentration of A to the power of M, and concentration of B to the power of N. Alright. Assuming that this is ideal gas behavior, so we will use PV equal to nRT. And then if we refer to the A, this one A, so the partial pressure of A equal to number of mole of A divided by V RT. And we know that Na over V is concentration, molar concentration. So the expression should be like this, Pa equal to Ca RT. And benda yang sama kita buat pada B, pada C dan pada D.
Jadi nanti kita akan ada PB equal to CBRT, PC equal to CBRT, and PD equal to CDRT. Alright? Alright. And then we substitute the expression for KP ni. PA equal to CART, and so the PC here, PC to the power of X, become CC, concentration of CRT to the power of X, and for the CDRT to the power of Y, divided by CA, concentration of A, RT to the power of M, and CB, RT to the power of N. And then kita keluarkanlah berapa yang patut, RT to the power of X plus Y, and then C, concentration of C to the power of X, and concentration of D to the power of Y. Okay. Kalau kita tengok yang tadi ni, ini sebenarnya ialah KC. Okay. Jadi kita akan dapat hubungan, ya. Kita akan dapat hubungan expression of KP, KC in bracket RT to the power of delta N. Okay. Okay. Delta N tu apa? Delta N ialah the sum of power of product minus sum of power of reactant. Okay. Persamaan ini sangat penting nanti bila kita ada soalan yang melibatkan kita boleh cari KP, tapi kita nak cari KC. Kan kita boleh gunalah persamaan ini nanti. Okay. Okay, kita tengok exercise 1 lah. Dia tajuk ni dia kena buat latihan. Bila kita tengok soalan, kita buat latihan baru boleh faham. Kalau baca sudah tak faham. Okay, tengok exercise 1. A mixture of iron and steam is allowed to come to equilibrium at 600 degrees Celsius. The equilibrium pressures of hydrogen and steam are 3.2 kPa, 2.4 kPa. Okay, hydrogen 2.2 kPa, kilopascal. Steam ialah water lah in gaseous state. 2.4 kPa. Calculate the equilibrium constant Kp for the reaction. Okay, we are given the equation 3Fe solid, 4H2 gas, this is steam lah. Fe3O4 solid and 4H2 gas. Alright, first of all, we have to write the Kp expression, as we know that this is heterogeneous equilibrium lah. Alright, dan nanti solid kita tak masuk lah di dalam Kp expression. Jadi kita akan tulis Kp equal to partial pressure of hydrogen to the power of 4 divided by, okay, because hydrogen is the product, ni tak masuk, and then divided by partial pressure of H2O to the power of 4. Okay. Ni, dia punya stoichiometric coefficient. Kepada yang lepas, yang tak dapat mengikuti kelas Google Meet minggu lepas. Okay, jadi kita banyak bincang macam tu hari tu. And then kita terus sajalah masuk. Okay. Partial pressure of hydrogen adalah 3.2. Dan ini mesti at equilibrium. Yang ni adalah sign of equilibrium. Kita ada 3 line tu. 3 line tu maksud dia equilibrium. Okay. Jadi 3.2 kPa to the power of 4 divided by 2.4 kPa to the power of 4. Jadi kita dapatlah jawapannya 3.1. Okay. Okay, setakat ni okey ya. Ini exercise 1 simple. Kita pergi kepada soalan yang simple dulu. Seterusnya kita akan pergi kepada soalan yang lebih mencabar. Okay. The equilibrium constant Kp for the decomposition of PCl5 to PCl3 and Cl2 is 1.05 at 250 degrees Celsius.
if the equilibrium partial pressures of PCl3 and PCl5 are 0.875 atm and 0.463 atm respectively. Determine the equilibrium partial pressure of Cl2 chlorine. Okay, we're given the Kp. This is Kp 1.05. So our Kp, this is equilibrium reaction of PCl5 to form PCl3 and Cl2. And then at equilibrium, we know that because partial pressure of PCl5 is 0.463 atm. Okay, and partial pressure of PCl3 0.875 atm, and we don't know the partial pressure of chlorine. Okay, first we write the Kp expression. Partial pressure of chlorine times partial pressure of PCl3 divided by partial pressure of PCl5. Semua kuasa satu, jadi no problem. And then the value of Kp is 1.05, right? And the partial pressure of PCl3 0.875, and we want to calculate the partial pressure of Cl2. So we just tekan calculator lah. Jadi dapat 0.56 atm. Alright. Okay, setakat ni masih ada soalan tak setakat ni? Setakat ni semua okey ya? Masih faham? Okay, sir. Okay, tak ada soalan lagi ya? Alright. Kita pergi yang lebih susah. Ni baru nak faham. Okay, exercise 3. Calculate the equilibrium constant Kc and Kp for the following reaction if at 350 Kelvin the equilibrium mixture contains 250 mole of nitrogen gas, 3.5 mole of oxygen gas, and 0.06 mole of NO2 gas in a 2.0 dm cube vessel. Okay, we are given the equation. Alright. Okay. Jadi, kan macam tu. Okay, soalan ni best. Tengok tak ada soalan apa lagi ya. Bagus. Mana ni? Okay. Kalau kita tengok soalan ni, dia minta cari Kc and then Kp. Ini yang tadi kita akan gunakan hubungan relationship between Kp and Kc. Yang tadi tu kena hafal tau. Kp equal to Kc RT delta N. Kp equal to Kc in bracket RT delta N. Yang tu memang kena hafal. Alright. Kalau tidak kita tak boleh buat. Kemudian we are given number of mole. Okay, we are given number of mole. And then we want to calculate the Kc. Kc. Alright. And then all the number of mole ni yang dibagi ni, all number of mole ni at equilibrium. Okay. At equilibrium. Sebab dia kata kat sini, kalau dia bukan at equilibrium, dia lain cara. Okay. Apa bukti dia? Ni. The equilibrium mixture. The equilibrium mixture contain. That's mean all the number of mole, nitrogen, oxygen, and NO2 ni at equilibrium already. Jadi kita boleh terus, dan oleh kerana Kc adalah lebih mudah kalau kita cari concentration dululah. Okay, now kita akan cari, tukar color merah pula, tukar color mana. Okay, kita cari the concentration of nitrogen. Okay, look at
here the 2.5 mole of nitrogen gas. Okay. Jadi 2.5 divided by, kita tahu yang concentration adalah mole over volume in liter. The volume of 2 liter kan, 2 dm cube. Okay, jadi kita dapat nitrogen gas 1 to 5 molar. And then kita cari pula concentration. Nampak tak ni? Kecil sangat. Kecil saya tukar kepada yang lebih tebal. Nampak. Yang ni lagi lah nampak kan. Okay. Oxygen. Oxygen 3.5. Ya, 3.5. 3.5 mole of oxygen divided by 2 lah. Volume ialah dia dalam bekas yang 2 liter 1.75. And lastly NO2 lah 0.06. Allah, nak keep ke tak? Keep dia tak boleh padam lah. Discard dia hilang pula tu. Discard lalu. Okay. Jadi dah kira dah tadi. Okay, sabar ya. Okay, concentration of nitrogen kita dah kira dah tadi 1.25 molar. Concentration of oxygen 1.75 molar, and concentration of NO2 0.06 divided by 2 akan dapat 0.03 molar. Okay. And then kita terus oleh kerana this one is concentration, okay, we use Kc expression. Kc equal to, still remember, we use square bracket of NO2 lah, concentration of NO2 square bracket, ni ada 2 sini, power of 2 divided by square bracket N2, and then square bracket lagi yang represent concentration to the power of 2. Okay. Lepas tu kita masuklah nilai-nilai dia. NO2 is 0.03 to the power of 2 divided by N2 1.25 and oxygen 1.75 to the power of 2. Okay. Cuba tekan tengok dapat apa. Cuba bagi jawapan dalam ni. Dapat berapa? Kc. Ada? Kalau ada, bagi tahu jawapan. Kepada pembantu yang ada ni lah. Cepat kira. Okay, berapa jawapan? 0.03 to the power of 2 divided by 1.25 times 1.75 squared. Okay, berapa dapat? Siapa dapat jawapan tulis dekat apa live chat. Tulis dekat live chat. Cepat. Nampak ni lambat semua. 7.05 darab 10 Hiktina. 2.35. Darab 10 negatif 4. Ya. Okay, tu jawapan dia. Siapa tadi kira macam tu. Jadi 2.35 exponent negative 4. Itulah jawapan dia. Okay.
Itu baru KC. And lepas tu kita nak jawab KP pula. Okay. Okay, ni baru untuk baru kita jawab KC. And then the second one is KP lah. Jadi kita nak jawab KP pula. Jadi saya padam Tu padam dulu. Ruang terhad. Okay. This is relationship between KP, KC and RT lah. Okay, sekarang kita dah tahu value of KP, KC. Sekarang kita nak cari KP. Jadi KP sama dengan KC ialah 2.35 eksponen negatif 4. Ni saya padam lah. KR. R ni kita nak pilih apa? Deng. Kan R dia ada dua nilai. 1008.206, 18.314. Jadi soalannya nak pilih yang mana? R. Cepat. 0.08206. Ya, sebab Dia ada ATM per mol. ni kan. Sebab kita pakai ni liter nampak. 0.08206. Darab dengan T mesti Kelvin lah. Macam biasa. Okey, dia 350. Okey, bila kamu darab dalam ni, baru tutup kurungan ni. Kemudian baru kita kena kuasakan dengan dia punya power of product minus power of reactant. Power of product dia ialah 2. Tak? And then power of reactant, this one is 1, this one is 2. Jadi 2 minus 3. Okay, 2 minus 3. Jadi power of negative 1. Jadi tekan calculator. Okay, tekan calculator. Saya tengok jam lah, dekat pukul 9 dah. Jadi kalau saya nak tanya pun nanti hampa lambat jawab. Jadi kalau tekan calculator, jawapan dia adalah 8.182 eksponen negatif 6. Hashtag jawapan betul. Okay. Akan dapat yang tu. 8.182 eksponen negatif 6. Akan dapat macam tu. Boleh? Okay. Kita pergi kepada exercise 4. Ada apa-apa nak tanya tak? Sekarang saya dah tunjukkan the relationship between KP and KC and how to use this expression, this relationship between KP and KC. Alright. The right of R, kamu kena tahu pilih. Usually kita akan pilih 00806. Selalu dia akan bagi volume in dm cube per liter, jangan risau. Jadi kalau kamu tengok tu, okay, 00806, nanti dia punya pressure apa semua tu dia akan jadi ATM. Okay, exercise 4 pula. The equilibrium constant Kc for the following reaction N2O4 gas to NO2 gas is 4.5 exponent negative 2 at 300 K. Calculate the values of Kc at 300 K for the following equilibrium system. Okay. Yang ni kalau kita tengok N2O4 to 2NO2. Tapi soalan ni dia terbalik daripada persamaan ini. Nampak tak? 2NO2 and then jadi N2O4. That's mean A tu adalah reverse from this equation. Nampak dia reverse. Bila reverse, sebab tu dalam soalan ni dia tak bagi value. Dia tak bagi value of reactant. Nampak tak? No value. Jadi macam mana nak kira? Makna dia kita kena guna kaedah yang lain pula. Iaitu kamu kena hafal kalau equation tu dia reverse, kamu akan guna nak cari Kc, kita panggil dia Kc prime lah untuk membezakan. Kalau reverse kita akan guna 1/Kc. Okay, for reverse equation
kita tengok sebiji, sama semua sebiji kan. Jadi the new Kc, kita namakan dia sebagai Kc prime, akan sama dengan 1 over Kc. Jadi jawapan dia adalah 1 over Kc tadi berapa? This is the Kc. Allah, ni 4.5 exponent negative 2. Jadi kita akan dapat jawapan dia adalah 22.2. Okay. Kemudian tengok B pula. Okay, pembantu. Cuba tengok B, bandingkan dengan yang atas. Apa beza dia? Okay. Tengok B banding dengan yang ni. Apa beza dia? Pembantu? Nampak tak beza? Kedua-dua. Dia guna separuh NO2. Ya. Okay. Sudah Nampak taruh kan? Yang ni kita separuhkan kan? Okey, kalau separuh kita kena guna bersama ni pula. K C prime. C prime ni yang baru lah. Kalau separuh kita guna cert. Cert KC. Okay, cert KC. Jadi masuk nilai tadi. 4.5 exponent negative 2. Jadi kita akan dapat nanti jawapan dia adalah 0.212. Okay. Ini antara beberapa yang kamu kena tahulah. Kadang-kadang kita cakap, macam mana ni? Tak ada, dia tak bagi pun number of mole ke, concentration ke, nak buat macam mana kan? Boleh. Tapi dengan syarat dia mesti macam ni lah. Sama ada dia reverse ke, dia separuh ke. Okay. Okay, kita pergi pada exercise yang kelima. Okay, ni soalan ni payah. Okay. In the equilibrium, N2O4 gas to 2NO2 gas, 3.2 gram of dinitrogen tetraoxide occupy a volume of 1 dm cube at 1.00 exponent 5 Pascal and 25 degrees Celsius. Calculate, number 1 is degree of dissociation and B, equilibrium constant Kp. Okay. Degree of dissociation, okay, saya akan memperkenalkanlah what is degree of dissociation. Degree of dissociation ini ialah berapa dia tercerai divided by initial concentration, initial number of mole or initial partial pressure. Okay, that is degree of dissociation. Okay, soalan ni payah sikit lah. Okay, tengok ni. We are given 3.2 gram of dinitrogen tetraoxide, mass of N2O4. Okay, that's mean mass of dinitrogen tetraoxide, this is initial mass. Okay, initial mass. And then bila dia dissociate, dia akan form NO2 gas. Okay, bila dia dissociate, dia akan hasilkan NO2 gas kan. Dia duduk dalam bekas 1 liter tu 1.00 dm cube. Alright, dia duduk dalam bekas tu. And then nampak sini, dia ada bagi pressure kat sini. Pressure kat sini in Pascal itu adalah pressure at equilibrium. Okay, kenapa dia pressure at equilibrium? Okay, sebab dia this is not dia bagi dah 3.2 gram ni, tidak mungkin this is pressure at equilibrium. Mestilah initial. Okay, and then bila dia dissociate menghasilkan NO2, dan kita akan dapat satu pressure, iaitu campuran lah. Kita ada pressure of N2O4, kita ada pressure of NO2, dan dia akan memberikan pressure dia adalah 1 exponent 5. 1 exponent 5 berapa? 10,000 Pascal macam tu. Okay, jadi
Mula-mula nak buat apa? Kita akan cari number of mole of N2O4. Itu kita boleh buat. Because we know the mass of N2O4 and we also know the molar mass N2O4 kan. Nitrogen is 14 times 2 plus oxygen is 16 times 4. Okay. Campur-campur semua, kita akan dapat mole of N2O4 3.20 divided by 92. 0.0348. This is initial mole of N2O4. Alright. Lepas tu, kita akan buat what we call ice table. Ni dia mula dia nama ice table ni apa? Ice table ialah this is N. N is number of mole. Number of mole initial. I stand for initial. N stand for number of mole lah. C stand for change. E stand for equilibrium. Okay. Ice table ni dia ada tiga jenis yang kita boleh buat. Number one is number of mole. Kita boleh buat ice table untuk number of mole. Yang kedua, ice table untuk concentration. Yang ketiga, ice table partial pressure. Jadi tiga. Dalam kes ni saya nak buat yang number of mole. Sebenarnya saya pun boleh buat partial pressure boleh. Tapi saya nak buat yang number of mole. Okay. Jadi, this is initial number of mole of N2O4 0.048 ya, sama macam ni lah. Okay. At initial berapa NO2? Dia punya mole dia belum terbentuk. Jadi zero. Tu belum terbentuk. This is initial. Initial kita cuma ada reactant, produk belum terbentuk. Bila change, berapa yang akan dissociate? N2O4 to NO2 berapa? Kita tak tahu. Jadi kita buat X. Kita buat minus X. Minus mean terurai, tercerai, decrease. Reactant mesti decrease kan? Untuk menghasilkan produk. Produk akan increase. Jadi produk kita akan buat plus. Plus to X. Plus mean terbentuk. Kenapa dua? We refer to the stoichiometric coefficient. Stoichiometric dia dua, kita buat dua. Yang ni N2O4 stoichiometric coefficient dia 1. Jadi kita buat X lah. Okay. Kita tengok sini. Okay. X. Minus X. Because dia terurai. Plus because terbentuk. Dia form. And then equilibrium, kita tolak. 0.0348 ni kita tolak dengan X. Yang ni kita campur lah. 0 campur 2X dapat 2X. Okay. Sekarang ni okay. High stable. Sila Okay. ya, faham high stable. Simple saja. Kita start from initial and then change and then equilibrium. Okay. Lepas tu kita nak buat apa? Kita tahu this is total pressure, iaitu pressure of N2O4, pressure of NO2. Mana dia? Number of mole kat sini pun kita kena totalkan semua lah. Kita totalkan. Jadi kita akan dapat number of mole total 0.0348 minus X plus 2X. Jadi kita akan dapat 0.0348 plus X. This is number of mole total. Okay. Mole N2O4 and mole of NO2. That is total. From number of mole total, kita boleh buat apa pula? Okay. Kita boleh buat apa? Kita boleh cari apa? Kita boleh cari apa? Kita boleh carilah dia punya number of mole total tu. Sebab bila kita tahu number of mole total nanti, kita boleh tahu nilai X. Okay. Jadi N total equal to PV over RT. Alright. Setakat ni clear? Kenapa kita nak cari N total? Sebab N total ada X lah. Kita nak cari.
kita tahu nilai X, nanti kita boleh selesai semua masalah ni. Jadi berapa pressure dia? Deng. Ni. This is pressure total 1 exponent 5 Pascal. Okay. Dalam kes ni kita ada pilihan untuk mencari nilai R 8.314 dan 008.206. Jadi kat sini saya cadangkan kita pakai 8.314 sebab Pascal ni. Tapi Pascal ni kita kena tukar pada kPa, kilo Pascal. Sebab dia punya volume dia liter kat sini, dm cube. Masih ingat tak bagaimana pemilihan R tu? Kan? Kalau lupa boleh refer balik. Jadi saya akan pakai 100 kPa ni ialah saya telah tukar 1 exponent 5 Pascal ni divided by 1000. Kita bahagi dengan 1000, dia akan jadi kilo Pascal. Jadi dia akan jadi 100 kPa. Sebab saya nak pakai 8.314. Volume dia liter lah ataupun dm cube kan, benda yang sama. Jadi saya akan pakai 8.314 and then 25 darjah Celsius tu tukar pada Kelvin. Akhirnya saya dapat N total 0.0404. Bila saya dapat N total 0.404, nampak? Ni boleh carilah nilai X. Cakap ni faham tak ni? Kenapa saya buat benda-benda mengarut? Bukan mengarut. Kenapa saya buat benda-benda ni? Sebab saya nak mencari unknown of X tu. Berapa nilai X? Okay. N total kita 0.0404. Jadi nilai X ialah 0.0404 minus 0.00348 kan? Ni tolak ni. Jadi akan dapat 0.0056. Bila kita dah dapat nilai X, nampak? Kita boleh cari nanti concentration of N2O4, bukan concentration, number of mole. Number of mole of N2O4 at equilibrium, iaitu 0.0348 minus X. X dah tahu. And then, we also know the number of mole of NO2. 2 times 0.056. Okay. Jadi, akhirnya, kita dah dapat number of mole of N2O4 0.0292 and number of mole of NO2 0.0112. Okay, setakat ni clear tak? Setakat ni boleh ikut tak? Ada apa-apa komen daripada 53 orang saya tengok dekat live chat ni. Tinggal 51. Keluar masuk. Ada apa-apa komen tak dari dia orang? Tak ada apa? Tak ada je. Okay. Tak ada. Semua faham. Semua mengangguk-angguk faham. Okay. Kemudian dapat semua maklumat. Kita dah tahu nilai X. Kita dah tahu mole N2O4 at equilibrium and mole of NO2 at equilibrium. Kita sekarang boleh jawablah degree of dissociation. Degree of dissociation ialah berapa dia terurai, N2O4 terurai ialah X. Ni, nampak ni yang bawah ni, X. Okay, saya highlight sikit sini. Okay, this is dia terurai. Divided by, this is initial number of mole dia, 0.0348. Jadi, alpha, kita gunakan alpha lah, equal to X divided by C. C is initial. Usually dia tak kisahlah sama ada concentration ke, pressure ke ataupun number of mole. Jadi 0.056 divided by initial number of mole 0.0348. Jadi alpha iaitu degree of dissociation 0.16. Kalau soalan tanya percentage of degree of dissociation, kita darab dengan 100. Dia akan jadi 16%. 16% time 100%. Jadi kita tahulah sebenarnya N2O4 ni dia akan dissociate banyak mana? Cuma 16% saja. 16% of its number of mole. Okay, number of mole sebab kita based on number of mole, cuma 16% saja yang akan dissociate and form NO2.
Okey, B. B kita nak cari equilibrium constant Kp. Jadi, tadi kita dah ada number of mole. Semua number of mole ini kita kena tukar pada pressure. Because the Kp expression in partial pressure. Alright? Dan tibalah masanya kita menggunakan pazab. Okay? Sebab kita ada pressure total kat sini. Pressure total. Okay? Kita nak cari partial pressure. Jadi kita boleh guna pazab. Masih ingat pazab? Alright. Okay, sekarang saya nak cari partial pressure of N2O4. Jadi mole of N2O4 at equilibrium. Kita cari yang at equilibrium 0.0292. Okay, 0.0292 kat sini tadi. Ni. 0.0292. Ambil yang mole of NO2 at equilibrium yang kita dah kira tadi. Kita bahagi dengan pressure total. Pressure total ni dia. Pressure total pula. Number of mole total. Ni tadi kita dah kira 0.0404. Yang kita kira tadi tu semuanya ada tujuan. Kita nak guna balik. Okay. Jadi 0.0292 divided by 0.0404 times 1 exponent 5. Okay, ambil balik yang ni. Yang pressure total. Akhirnya dapat 7.23 exponent 4 Pascal. And partial pressure of NO2, kita boleh guna cara yang sama juga, pazab. Ataupun cara yang mudah lah, kita ambil yang pressure total minus dengan 7.23 exponent 4. Jadi akan dapat 2.78. Okay. Last kali, of course, kita kira Kp lah. Kp equal to partial pressure of NO2 squared. Squared sini. Divided by partial pressure of N2O4. Okay. NO2, this one, 2.78 exponent 4 squared divided by 7.23 exponent 4. Okay. Akhirnya kamu akan dapat 1. Bawah nampak tak? Nanti tak nampak pula. 1.04 exponent 4 Pascal. Okay. Ini jawapan dia. Okay. Panjang. Panjang cara ni. Setakat ni ada soalan? Ada soalan setakat ni? Pembantu. Ada soalan tak? Tak ada soalan? Cikgu. Ya. Kenapa? Tutup. Sorry. Dia tanya, R tu constant ke? R. R ialah gas constant tadi. R kan? R ialah yang ni ya. R yang tadi yang kat sini kan. Ni R kan gas constant. Kat sini ke? Tak faham kat sini ke? Yang bertanya tadi boleh tulis kat situ supaya dapat dibaca oleh pembantu. Kalau kamu mesti ingat dalam tajuk gas hari tu, bila kita nak guna PV ikutan RT, kita kena pilih R. Saya tulis balik. Klik kat mana? Klik kat sini ya. Okay, R ni. Kalau kita pakai 008206,
Dia punya pressure dia ATM dan volume dia liter. Okay, ni tak ada masalah. Kalau kita nak pakai 8.314, dia ada dua keadaan. Okay, yang 8.314. Okay, pertama, pressure dia di dalam Pascal. Volume dia di dalam meter padu. Okay. Yang kedua, 8 tak super 8. Okay, 8 betul. Yang kedua, kalau kita juga boleh pakai kilo Pascal. Ni yang saya pakai tadi. Dan dia punya volume dia di dalam liter ataupun dm cube. Sebab apa? Saya tengok kat sini, dia bagi di dalam dm cube. Jadi, kita pakailah dan dia bagi sini Pascal kan. Jadi kita pakai yang KPA, kilo Pascal. Itu paling mudah yang kita nak guna. Kalau kamu nak tukar kepada 008206, boleh. Jadi yang Pascal ni kamu kena tukar kepada ATM. Macam mana nak tukar pada ATM? Jangan risau. Di dalam exam, dia akan bagi di muka surat depan ni penukaran unit. 1 ATM equal to 101,325 Newton per meter square. Newton per meter square ni sama dengan Pascal. Kalau kamu nak degil, bukan degil lah, memang kena pakai 00806, tu je tahu kan. Jadi, yang tadi tu, 1 exponent negative 5 tu, divided by 101,325. Jadi, dia akan jadi ATM. Okay. Dan nanti, pressure kamu ialah ATM. Kiraan kita yang seterusnya kat sini ni, kat sini saya pakai Pascal kan. Kat sini nampak ni pakai Pascal kan. 2.7 ni Pascal ni. Tapi kalau tadi tu kamu pakai ATM, dia jawapan dia lain. Dia bukan 1.07. Dia jadi lain. Sebab unit dia jadi lain. Tapi masih betul. Tak salah. Okay, ada lagi? Kita ada lagi dalam 5 minit lagi. Cepat. Ada keraguan, cepat bagi tahu. Ada yang ke-6 lagi ni. Okay. Saya kena teruskan. Ni last 6. Nitrogen dioxide, NO2 decomposes according to the following reaction. 2NO2 gas, 2NO gas, O2. 2.5 mole of NO2 is placed in 60 liter vessel at 300 degrees Celsius. After 10 minutes, 15% of NO2 is decomposed. Calculate Kc for this reaction at 300 degrees Celsius. Okay. Nampak? Dia bagi mole. This is initial mole of NO2. Placed in 60 liter vessel. And then, dia tanya Kc. Okay, dia tanya Kc kan? Makna dia paling mudah ialah awal-awal lagi kita akan buat ice table yang concentration. Okay. Kenapa saya tahu saya akan buat ice table? Sebab dia bagi tahu after 10 minit. That's mean kita ada initial is 0 minit lah. Kosong. And then after 10 minutes, dia ada masa. That's mean dia ada time dia untuk dia mencapai equilibrium. Okay. Jadi first, kita buat initial concentration. Initial concentration saya gunakan square bracket. Kan? Square bracket ini memang telah ditempah oleh concentration. Orang lain tak boleh ambil. Square bracket tu maksud dia concentration. Jadi 2.5 divided by 60 liter lah. Jadi kita akan dapat concentration 0.0417. Initial concentration, there is no concentration of NO and oxygen. Belum lagi. After initial, we go to change. Concentration change. Minus 2x. Pasal apa? Sebab NO2 tu dia punya stoichiometric coefficient dia 2. Jadi minus 2x, NO plus 2x, and oxygen plus x. And then concentration at equilibrium 0.04
17 minus 2x, 2x and x. Okay. Lepas tu nak buat apa? Kita dah ada concentration. Maklumat seterusnya, kita ada this one. 15% of NO2 is decomposed. 15% from 0.0417 molar. Okay, jadi kita boleh kira lah 15 divided by 1000, that one is 15%, times 0.0417. 0.017 is the initial concentration of NO2 and the value is 2x, this one. Sebab dia kata dia decompose 15% of NO2. Dia decompose banyak mana? 2x kan? Kan dia decompose 2x. So this is our equation and we have one unknown, there is x, so we can calculate the value of x. Jadi x equal to 3.125 exponent negative 3 molar. Takat ni clear tak? Clear tak? And then kita bila dah dapat x, jadi kita boleh carilah concentration of O2. Concentration of O2 equal to x. Kan? Nampak ni x. X dah kira. Jadi 3.125 exponent negative 3. And then concentration of NO2 times 2. Nampak ni times 2 kat sini. X times 2. Jadi NO 6.25 exponent negative 3. And concentration of NO2 at equilibrium is 0.0417 minus 2x. Nampak ni? Jadi dapatlah ni. 3.545 exponent negative 2 molar. Okay. Lepas tu nak buat apa? Kc. Okay, we just write the Kc expression. Okay, we write the Kc expression. Kc equal to NO2 to the power of 2 times concentration of 2 divided by NO2 to the power of 2. Kita dah ada senarai tadi. Concentration masing-masing masuk saja. And then tekan calculator. Which is tekan calculator dan dapat 9.714 exponent negative 5. Okay ke? Okay, ada apa-apa soalan? Tak, kita nak habis masa dah ni. Ada apa-apa nak tanya? Laju sangat ke tadi tu? Masa nak habis kan, jadi laju. Okay, ada apa-apa soalan? Pembantu? Semua faham? Dia punya summary. Semua faham. Okay lah. Ini adalah antara summary yang kita dah bincang tadi yang kamu kena hafal. KP equal to KC in bracket Sekejap. artikel. Ya. So, ada orang tanya 298 tu dapat mana? Apa dia? Ada orang nak tanya 298 tu dapat mana? 298 tu. 298. Okay. Mana ada 298? Tahu. Dah lama ni tu. Kalau sebelum ni apa? Baru tanya. Okay. Baru tanya. Okay, tak apa, kita tengok. Baru ternampak. Dah lama se. Baru perasan. Faham perasan? Ya Allah. 298. Mari kita lihat. Yang 25 darjah ni kot. Yang ni. Rasa yang ni kot. Ni 25 degree Celsius tukar kepada Kelvin. 273 plus 25. Dapatlah 298. Kat sini kan. Kat mana ni? 298. Rasanya situ kot. Ada lagi soalan lain? Keluarkan ni. Sekat lah ni senang. Ada apa soalan lain?
Ada tak yang lain? Kalau ada soalan? Ada yang tanya Ustaz. Ada orang tanya, Ya, boleh. kalau KP dengan KC tu tak tulis unit tak apa ke? Sebenarnya tak apa. Kecuali kalau soalan tu tanya unit KP, KC kan. Tapi selalunya tak tanya. Lagi? Ada lagi? Lagi 3 minit. Kita ada masa lagi 3 minit untuk sesi soal jawab. Bagaimana yang saya present kamu rasa tak faham ke apa ke? Boleh tanya. Ada lagi tak? Berapa tu? Cikgu KP, KC tak tulis unit tak apa. Okey, dah jawab dah tadi. JQ Cheng. Okey. Okey je semua okey. Betul ke okey semua ni. 298 tu macam mana dapat? Aina Umairah boleh tanya balik. 298 tu soalan nombor berapa? Tanya balik lah. R tu constant. Oh, ni dah jawab dah tadi. Okey, VTR dari sini. Bagus. Saya boleh tak tengok kat sini. Tapi masalah bila saya present kan, dia kacau sikit. Okey, ada apa lagi? Ada orang nak tengok, Ya. ada orang nak tengok summary. Okey, tengok summary. Alright, mari kita tengok summary tu balik. Saya dah stop. Okey, tak apa. Dah stop kan? Belum lagi dah. Oh, saya dah stop share screen tadi. Okay, tak apa, saya share lain. Summary dia. Okey, tadi tak sempat nak summary. Summary dia simple saja. Kamu belajar panjang-panjang tadi tu. Ialah, ini dia. Iaitu, pertama kamu kena hafal KP ikuti KC RT delta N. Jangan tertukar pula bubuh KC kat depan. KC ikuti KP RT dia habis. Dia mesti KP, KP. Yang tadi yang saya buat terbit tadi, tak erti terbit pun tak apa. Tapi tahu apa yang ni. KP ikuti KC in bracket RT delta N. Banyak kesalahan. Saya yang jumpa lah, dia kuasa yang T ni. Dia sepatutnya R dengan T tu kena darab dulu. R darab dengan T in Kelvin, R tu selalunya in 008 06 lah. Tapi bergantung kepada, kita tengoklah kalau KP tu dalam Pascal, bukan 008 06 lah, kena tengok yang tu. And then degree of dissociation alpha equal to X over CO. X tadi ialah dia punya dissociate, berapa dia tercerai, divided by initial. CO tu ialah initial. It could be number of mole, it could be concentration, it could be partial pressure initial. Okay, reactant. And then partial pressure, hubungan partial pressure tadi, iaitu PA equal to XAPT. Saya selalu sebut, nak senang ingat, PAZAP. PA ialah partial pressure of A. A tu boleh jadi apa-apa saja. XA ialah mole fraction, iaitu mole A divided by total mole. And then PT ialah pressure total. Jadi senang nak ingat. Ingatlah PAZAP. Ini ialah Dalton's law. Kalau masih ingat Dalton's law, kita akan guna PAZAP, kita akan guna P total sama dengan PA plus PB and so on tu. Okay. Sebenarnya bila sampai bab ni dia pakai balik yang sebelum ni. Okay, ada apa lagi? Kita dah nak habis dah ni. Habis masa lagi. Jadi kalau tak ada apa, stop sharing tengok. Saya tengok session. Okay, semua faham nak tengok summary. Hidayah. Ada lagi tak? Tak ada dah. Okay, kalau tak ada, kita dah 9.31.
Jadi macam biasa, kehadiran kamu boleh dapatkan di Telegram, dan kelas kita ialah yang tinggal 1 jam tu, saya akan sambung dengan Le Chattiles Principal. Saya harap dalam masa 1 jam tu, kita dah boleh habis minggu ni bab 6, jadi minggu depan kita dah boleh masuk bab 7. Dan minggu ni juga, saya nak ingatkan, esok hari Selasa kamu ada camp quiz tu, pukul 4 suku ke macam tu. Silalah masuk lah. Banyak hadiah-hadiah menarik yang kami tawarkan. Dan saya nak war-warkan juga, tapi belum lagi ada lagi lah, iaitu kita ada happy hour pada hari Jumaat 27 hari bulan pukul 3 sampai 4. Happy hour ni juga menggunakan platform yang macam ni, StreamYard. Kamu dah biasa dah. Kamu dah biasa StreamYard macam ni, kamu akan jumpa lah muka saya nanti dan Cikgu Nasri semua. Nanti kamu akan jawab melalui live chat tu. Jadi bila kamu dah jawab live chat nanti, saya akan keluarkan macam ni kan, contoh macam ni kan, ni thank you, iaitu jawapan kamu tu, dan nanti kamu boleh tuntut hadiah bila kamu datang ke sini nanti. Okay, jadi bagus. Nurdini Hasanah, dia faham. Saya cuba naikkan apa yang kamu tengok. Ni siapa ni? JQ Cheng. JQ Cheng. Okey, terima kasih. Sama-sama. Jadi sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Jumpa lagi. Terima kasih kepada pembantu-pembantu yang naik. Dah tukar nama. Jadi kacau lah dah. Okey, sekian. Jumpa lagi. Bye-bye. Terima kasih.